Very, very late. Stano. Ah, mikat long duduk dah. Corona virus. Military ba? Oh. Toko MP boy, game wow. Wow of the match. Spiegel, dialogue of the match. How about you? Are you Aryan? Yes. Oh, okay, bro. I don't play Chef. Okay, Chef game. I only rush game. My ping is very high. Okay, bro. I'm playing no with problem. My friend. In rank push. Rank push ya kya? Tano ba? Okay, kani is ka ha na go bo ba. Tapagap ni gam. Just get up from here. Buat hilang atau tak? Kan pupi dia. Buat tau cun, ibu mei tau cun ya. Ibu mei tau cun ya, buat cun. Mereka tiang ini. Bandai ya kia. Enemy mei. Mana ya? Bande, sama ni bande. Marked a location. Marked a location. Cover fire and wanted. Kap bandau tu, hari kat cop sah lah ni kap tu. Either way, you got choked up. Oh my god. Get in a T-side, you do that, you know. Five, you know. If you go in, you can't download, you need to. Oh yeah, I'm gonna do that, you know, I'm not doing that. I hit low, so I'm not doing that. I'm really sorry. Me, I'm. I'm paying this, I guess, you know. Aku main mikat nama. As kongsok tak boleh. Cungai mikat. Kacau ini cungai mikat nama. Pistol. Nenok pejat. Baiklah aku nak cover. Kau cerewat, tinggal cerewat. Selang mama sun, selang mama sun push leng. Kenok ni cak. Kau lagi tu kita itu. Opi bro, opi. Oh ya, sorry, suku, kongsu. Eh, kalau kalau. Bro, I will send friend request to all. Please expect my friend request. Okay. Champ keep game. Ta bra. Answer. Bra de. Champ. Are ya? This is the line. Gonna cover more. So, yeah. เอาหัวคนน่ะบาลามาเขาทุ่มกระเสียน่ะหนึ่งละมาของเกียบันซาละกะเทียขุดปั๊บหรือว่าขอโคตรที่เราใช่ปะจะปะโบเมนใช่หนุ่มอันนั้นเกะกิอิสระจริงคนนั้นน่ะบาลเซียนคนนั้นขุดจุงสันจุตานะ malamah kau tu muda asuna, dia tahu tu. Kau tahu ke dasun? Kalau mengkalau nak begitu, saya cuma lazat dia kan masa.
Camper, camper. Glitch, glitch, expected glitch. Until tries to keep the easy then. Hello. Come on. Begin.
Hoi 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 bro. Cerita nak dong game. Nah ID saya tu dah. ID? Kebaikan lu sudah. Kebaikan lu sudah. Azole nak tak dengan nama tanah tu itu kan. Yo tiang le stream macam mana? Kau stream dah ni ya na. Yo tiang stream macam ni kita umur macam mana? Macam mana bang saya? Ikat. Jus on kita, jus on kalah. Kita awak kisah kita. Kita. Ini lama siapa ni? Tangsa awak ni. Eimi le Eimi hoi tae ni bon ho no? Bosin. Mita. Mereka paho pandan hoi ni. Aki lu ni nge. Kita nung kebayan kita. Kapan nak kata itu? Long zam dia uhe kapan Muslim dia uhe nak kebui dia. Nelay pak kau mau tak? Tapi pada perspektif dia pun dia. Kekasih dan ikuti saja. Lapan kan? Bro, nangat sih mihun cang. Ayah. Mulus tazi ya yang itu. Oh my god, Lori. Tu cuma ada apa? Drops an inball from there. Platinum mana aku nak platinum. Ikhiran kan tanah. Bronze tanah aku nak. Angge. Pernah request kan tadi gym kau mati. Enemy baca itu ubahin ahead. Aidin siyo. So. ID kebayat lu sudah bro. Ikat. Yang lain hinsu terus cepat. ID kan screen. Angge kan sopit. Pen request. Saya kun lang ayo. Okay bro, accept kare gue.